Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, rumah kita cantik. Lama nampak toilet berlubang. Bahan dia simple, aku gunakan 2 biji mangga. Ni 2 sudu cawan pekat. Ini susu cair ni dipas dengan korang. Ha? Ada guna 2 biji. Sebab okay, 3 bahan je. Air 2 buah mangga, susu cair dengan susu pekat. So aku letakkan. Ini pula susu cair. Mungkin tu korang nak banyak masalah lah. So dah boleh tutup. So letakkan beberapa ketul ais untuk muat. Aku pun tak sure lah kenapa kena letak ais. Sebab aku tengok kat internet kena letak ais, aku letaklah ais. I just want to say thank you very much for support me. I really really appreciate it. Aku harap yang korang dapat enjoy my video. And yeah, enjoy.